Everyone, let's get ready with me using Haus Cosmetics X Masha Milan. Okay, first Nana akan gunakan cleanser stick. Okay, untuk rinse my face dulu lah before makeup. So, just rinse macam biasa. So, secondly, Nana akan pakai moisturizer stick. Orang boleh ratakan juga tau guna jari. Don't worry. Okay, so third one yang paling penting, sunscreen. This one, sunscreen stick and water base. Very suits untuk orang yang oily skin macam Nana. Kalau ada orang yang ada oily skin, korang should try. Kita dah boleh buat our simple makeup. Jom. Menjadikan simple makeup ni, Nana guna Magic Pinky Powder Foundation. Very easy for coverage. And yang paling penting, dia boleh tutup kita tak circle, tak payah nak conceal-conceal. So, nak pakai eyebrow sikit-sikit lah. Then, nak pakai blusher stick, jadikan as a blusher dan juga eyeshadow. Very easy. Cepat gila nak siap. So, another blusher stick, Nana jadikan as a lipstick. Tapi macam tak jadi pula kan. So, I using my normal nude lipstick. Tada! Dah siap. Within 5 minutes je dengan Haus Cosmetics X Masha Milan, korang dah boleh siap and ready to go. Bye!